Saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ahli yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak, kata tidak. Lebih suara bersetuju. Rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Rang undang-undang bernama Suatu Akta bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2023 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu dan apa-apa jumlah wang lain yang telah dibenarkan sebagai perbelanjaan untuk perkhidmatan bagi sebahagian daripada tahun itu. Ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah bahawa usul di atas nama yang berhormat Menteri Kewangan di dalam aturan mesyuarat urusan mesyuarat ini diedarkan kepada jawatan kuasa sebuah majlis. Ahli yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak, kata tidak. Lebih suara bersetuju. Terima kasih. Ahli yang berhormat, mesyuarat Dewan hari ini ditangguhkan hingga jam 10 pagi hari Isnin 13 Mac 2023.